tak kena. Pala tak kena, lapik batas sti. Tak duduk dalam katil, akak katil-katil. Nyadak kiblat kaki. Dah? Biar mati tu menyadap kiblat. Kiblat ni afdalul jihad, iaitulah arah yang paling baik. Nampak? Kiblat. Lepas tu hendaklah ditanggalkan pakaiannya dan ditutup dengan kain yang nipis. Bukan nipis napok dia, nipis maknanya supaya tidak meluh. Nah, biar keluar udara. Dah. Cabutlah pakaian. Dah letak minyak? Letak minyak tak sunat. Dah orang kata sunat? Sunat ni bila kita nak lipat tangan tak boleh. Baru sunat letak minyak. Ha, faham baik? Ada orang lawa minyak selalu, doktor. Kalau kita nak mandi lambat lagi, nak mandi selalu tak payah lipat tubuh. Kita nak mandi esok, mati pukul 11 malam. Nak? Ditanya orang mandi, esok pukul 8 boleh mari. Nampak? Ha, pamanya. Maka kita dah lambat lagi esok. Mayat tu 2 jam sekali kita buat gini. Terpegang ini tangan dia, terlipat gini. Perlahan-lahan. Faham tak? Supaya esok orang mandi tidak susah. Tangannya lembut. Dan keratokeng itu payah nak pusing keratokeng. Faham tak? Barang lipat. Lepas tu lipat alik kiri pulak. Mayat tu. Nak? Lepas tu akak kaki ni. Akak. Siapa akak tu? Jangan teruk. Macam main sokang tau. Mana akak sekodoh yang boleh saja. Akak lini pula. Bila dak nak lipat, baru sunat letak minyak kat siku ni. Faham? Dia sesa tertik dia. Kita gerah minyak lalu mula-mula. Bermin habis banyak. Nah, tak ada minyak-minyak, bahang minyak kestera tu. Nah. Supaya esok orang nak uruh dia, mudah nak mandi apa semua tak? Tajhizul mayit. Kena riah lama. Sekarang 2-3 jam buat pula. Buat pula nak jemba ke esok. Ada orang tu tidak reti. Ditinggal nak tanai, nak esok nak mandi. Toki pok mati pagarik. Nyelok kita atas gerai pakai esok. Mana? Bertuah punya anak cucu. Tak tahu kala. Tak reti benda. Tak? Lepas tu kita kena reti kok. Nah. Ni orang nak setia rumah nak reti lah ke? Tak reti benda. Balik pula ke anak. Kau jadi pegawai Kuala Lumpur balik. Kau jadi pegawai Pulau Pinang balik. Kau jadi pengurusi JKK Johor balik. Balik pula ke? Nak? Oh, dah balik buat benda. Balik tikus tengok besi. Haa tak? Baik dah, ya balik dah reti benda. Dia lok kaya lah balik. Tak kira lok kemok. Nak? Semut bengar masuk ke hidung. Dan anak bercucu balik. Balik. Balik bincang tak lambung gitu lah. Cerita habola. Oh dah rotik malam-malam MU. Oh. Toki duduk dalam bilik tu. Tak ada orang ngaji adab benda. Tak boleh kena baca Quran. Temang dia. Bang, dia tak kesik. Dah. Ma min mayyitin quri'al Quranu alaih illa huwina alaih. Tidak ada daripada mayat yang dibacakan Quran di sisinya melainkan direngankan rasa mayat itu. Tak? Bacalah Quran. Nak tidur, gilir ya. Baca 3 jam jaga baca Quran. Dua ni pula baca pula. Jangan lok gitu. Lok seorang duduklah bilik. Tak? Tak betul lah ke? Sebab apa jadi gitu ayah tu? Sebab ayah tu salah sendiri. Dia tak beri anak dia pelajaran. Betul tak? Didikan jadi gitu kan? Salah kita tau. Dan anak kita anda belaka. Pasal kita. Anak kita tak anda belaka agama. Kerana kita larut. Nah. Ha, kita nak tak banyak kita. Anak kita lok gitu lagi. Pak cikgu. Tak ambuh tak? Ha, tak ambuh. Betul kan? Nah. Esok baru orang nawak. Nak nawak mayak. Nak suruh orang mari nawak naik mayak. Jangan suruh orang puan duduk muka bitu. Banyak umah dah reti. Nah, kita nak pergi nawak jenazah. Melawak jenazah ni sebenarnya bukan orang puan. Nampak? Orang lelaki. Orang puan duduk dapur. Main kikirang. Tak? Haa. Main kapur baru. Main daun bidara. Tu baru kerja dia. Bila kita nak masuk nak nawak dalam ruang tamu penuh orang puan.
Kena lakuh waktu pali dia dulu, barulah sampai kat mayat. Ha, rumah tu rumah bodoh. Tak kira rumah siapa-siapa pun, kalau tu imam, tu imam bodoh. Jadi orang nak menawak, payuh. Orang tak ada had apa, tengok apa, masuk gok, gok, gok. Orang jenis warok ke, tengok, dah masuk. Dah siapa rugi, mayat rugi. Nak, orang nak pergi kat, nak tengok mayat, nak baca doa kepada mayat, dia malas pasal. Tak anda tu. Biar kat anda, kan? Nah, sebab apa jadi gitu? Sebab ramai majoriti jahil. Nah, dia pakai majoriti kan? Kalau bak mati-mati ni ada akal orang ngaji, pakai majoriti. Nah. Tak boleh buat gitu. Biar kosong antara ruang pintu masuk tu sampai ke mayat, biar orang lelaki boleh tubik bebas. Sebab orang lelaki ni kalau mayat melawat jenazah bukan hidup sembang atas lambu. Bukan sembang tangga tanah. Oh tu bukan je lawat jenazah tu. Lawat jenazah ni naik pergi kat mayat. Tengok mayat. Tanya duduk kat mana mayat. Kalau bilik lah bilik lah. Nah, baca ayat Quran hak mana hak dang. Sekurang-kurangnya berdoa kepada mayat duduk situ. Tu panggil melawat jenazah. Neh. Kalau duduk lembang bawah je lawat ada. Nah, nak naik ropang berderu-derang kali. Jom dia. Ropang ni jali dia khamat hidup kalau orang mati. Nah, berair hingguh pergi. Nah, orang mandi tak pagi dia apa dah. Nah, yang heran pakai lawa pula tu, nyawak orang mati. Nah, kalau tengah maknanya duduk nyanda, dapuk, dengar-dengar dia orang mati. Dari nyawak, mandi selalu. Siap nge masuk ketuk, masuk citi, masuk subang. Siap nge pakai baju bersulang ni, nak tengok orang mati. Tumit tinggi, kadek-kadek, tengok orang mati. Nah, padahal kaki ayam apa dah orang mati kan nampak mik tinggi tu. Nah, dia nak pergi tengok orang hidup. Nah, waktu Nabi pernah halau beberapa orang perempuan datang melawat jenazah. Kacai tu dia. Nah. Tak sembahyang itu tak sembahyang. Orang nak sembahyang. Rupa ada. Dia kesok sikit. Dia tak lari, dia lari duduk biar dinding. Kita nak sembahyang. Nah, lelaki puang duduk pi dinding. Dah lari bodoh. Dah kita mayang tengok tak dia. Tamu tengok comel. Faham tak? Dan ni cerita betul. Ah tu rumah tu rumah bodoh tu dak reti. Tak kira siapa-siapa pun. Dak. Oh kerah. Nak kerah siapa suruh panggil? Faham? Kapo hukum biar jadi juru sikit. Dak. Ha tu betul kau. Duk cengang-cengang ada dak lari. Hak lari-larilah, hak lari. Hak rumah dak reti lari apa? Dia kesok kita dah. Kesok orang nak bayang. Ya tengok orang semayang hidup pilih kau nak buat laki. Apa benda ni kalau nak pilih laki ni waktu buruk tu. Faham tak? Dengar tak weh? Ada tak apa? Ada. Ini tidur habis dah. Ha kita tak nampak dia. Dia duduk bira tu kira kita semayang tengok tak dia tu imam pun hok baru mati bini. Faham tak? Tengok tak dia juga semayang. Rokok hanya tak imam. Dak rokok main gitu. Ah tu kaca. Nabi kata waswish memberi gangguan kepada hati manusia. Aduh kata. Bukan marah mugi sah dak tu. Dak dapur tu kat arah dak bolong. Nah. Bro, orang sudah semayang akak keranda apa semua. Nak waktu turun dia yunggah jungkuk kok tikak pula. Mama set-set puang. Nah, dia unggah kau tikak pula kan. Kepala lasir tu, kecuali lasir pala gitu, pala jujur. Ha tak? Lalu kita sambil pikunya dah tengok pula dia comel pula. Dengar gecu, dengar apa. Jatuh seru kan dia. Ni. Ni gangguan belaka. Gangguan belaka. Nah, ingatlah bukan kita marah. Dia, nah betul, we jadi comel, we jadi molek. Mana jangan lambat-lambat. Lepas daripada sempurna apa semua, panggil orang mandi. Pak panggil orang mandi, panggil orang semayang. Pak panggil orang semayang, awak pergi kubur. Beri masa sedikit untuk keluarga dia tengok. Faham? Dah kalau anak dia kata, tunggu store eh, dah tak lama dah. 3 jam lagi siapa, dah boleh tunggu. Dah kita tunggu lah. Dah guana ni, sudah semayang dah mayak. Patah anak dia kata pula, baru siapa di Kuatang eh. Kena tunggu tak? Tunggu lah anak dia kan. Bodoh tu. Dalam hukum Islam masa kini kita kena ro'i ke mayat, bukan ro'i ke anak dia. Malaikat sekejap 20 minit, 30 minit boleh tunggu, 4-5 jam tak boleh tunggu. Faham?
Kejap boleh. Kenapa? Kerana anak dia akan jadi imam solat jenazah. Ha, boleh sebut.